Eh. Ambil kau. Eh, apa kau ni? Belalah. Tak boleh macam ni, Mak. Alung tak kenal. Sekurang-kurangnya bagilah Alung kenal dulu. Mana boleh macam tu? Mak ingat ni zaman Mak ke 50-an ke nak paksa-paksa ni? Tak ke? Bukan saya yang buat, Bos. Bos carilah orang yang rosakkan kereta, Bos. Dia yang rosakkan kereta saya.